Assalamualaikum guys. Selamat pagi-pagi, selamat petang-petang, selamat malam-malam. Alhamdulillah hari ini kita berada di pusat pendidikan Al-Barakah Kampung Manjoi. Kita berjumpa dengan sebuah bas Haiga yang bernombor pendaftaran BKW 2834 guys. Terpaksa menunduk sikit untuk kita tengok nombor plate bas ini. So bas ini berwarna putih. Bas ini dimiliki oleh itu dia, Lutfi Holiday guys. So, bas ini yang bertempat di Johor datang daripada jauh ke pusat pendidikan Al-Barakah untuk membawa penumpang-penumpang bas menghadiri majlis istimak di pusat pendidikan Al-Barakah dalam pemimpin Kampung Manjoi. Okay guys, so ni livery untuk bas Haiga Lutfi Holiday guys. Sama garisan belakang ni sama macam double deck diorang yang kita pernah review review sebelum ini. So dia ada garis-garis berwarna oranye dan kuning guys. So ini dia, terus ke tepi Lutfi Holiday. Bas ini berwarna oranye, kuning dan putih. So jom kita cuba tengok daripada bahagian belakang untuk bas Lutfi Holiday ini guys. Okey, memang cantik, memang cun, memang garang sebab warna oranye. Daripada jauh lagi kita dah boleh nampak ini bas Lutfi Holiday guys. Kita tengok bahagian belakang untuk BKW 2834, iaitu bas Haiga yang dimiliki oleh Lutfi Holiday guys. So masih standard rasanya, masih standard. Tak ada penambahan kalau ikutkan daripada, kalau kita tengok daripada lampu kiri dan kanan. So jika sesiapa ingin menggunakan perkhidmatan Lutfi Holiday di bahagian selatan, awang terutamanya di Johor, Melaka dan Negeri Sembilan, boleh hubungi nombor telefon yang tertera 011-1199-0500 guys. Cepat-cepat saling, cepat saling. Ini bahagian kita tarik daripada hadapan sampai ke belakang guys. Itu dia, berwarna oranye, berwarna kuning. So terima kasih, terima kasih Lutfi Holiday yang roger kita. Roger kita, kata nak datang, kata nak datang tempat Ustaz Kazim hari ini. So alhamdulillah dapat juga kita buat review untuk bas Haiga BKW 2834 guys. So terima kasih kepada semua subscriber, terima kasih kepada Lutfi Holiday, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi di sesi review bas yang akan datang. Assalamualaikum. Okay, itu dia, kita nampak pekerja sana sini sebab bas banyak yang dah nak balik, kita pun datang lambat. Itu dia Lutfi Holiday BKW 2834, bas Haiga mereka. Semoga selamat sampai ke negeri Johor Darul Takzim. Yes, terima kasih.